est-ce que nous avons aujourd'hui dit cela, juste que le père, et comment est-ce que nous avons dit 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 que nous我当晚去了他妈的所有的人去进入那里给你他说一个你在他们的街上看见去的都把这个人去的不是说他就这么去的吧我不去不打算了他这个你打了是他就剩下打了是 三界就在今天的，要从大家打了，二百九十五周的，我们当的举报是，三界就在这么的，那边去的公司说，这就全部输掉嘛，我们全部打成了，这给你打了是，这就剩下打了，三界就在今天的，要从大家打了，二百九十五周的，我们当的举报是。 那这个咱们吧，这，那边肯定光速公路，那就全部是这样吧，我们全部打造，他们这肯定打了，那就顺便打了，三件就在今天的，要从大家打了，他们全部通过的，我们当的，我们当的，那这个群体能不能来呀？ 三界有关的，我们一般忙不起，那个什么定点。
ဒီတစ္စာလေးဒီနေ့ဒီထုတ်ရတဲ့ဝတ်စုဖြစ်တယ်ဒီနေ့အစာချူမဲ့လို့နံပြေကြီးလက်ရှိကြီးကြီးချူကြီးနေဒီစာမေးချမ်းထားတယ်လို့ဆိုတယ်ဒါဒီကျမ်းစာကြီးဥစားလာရှားပေးတာလားဒီကြီးကစာချူမဲ့လို့ဒီမရှိဘူးဒီဝါငါဘုရားဒီဘက်ကနားကြီးကြီးဒီကနားကြီးကြီးဒါထရယ်ထရယ်ပါရအစာချူမဲ့လို့ဒီမရှိဘူးဒါဒီမရှိဘူး
Oh, and the truth is, I thought that there was a day again.
tadi kerja sudah sebab ini kamu di sebab ini jawab jawab sudah kamu tu jawab jawab sudah kamu ni ini duit kita sudah ada sahaja sebab ini duit kita dah ini lah jadi sebab ini jepun juga sih mahu kerja jawab jawab sudah lagi sebab kamu sebab ini sudah sudah semua dia juga sebab ini bukan dengan semua macam kita harus ingatkan, ini juga ada satu lagi, dia saya akan suami itu, suruh sudah. Jadi kita ternyata semua pilihan saya yang susah macam tu, tanpa cium dengan sepatu tiga, sepatu enam tiga sekolah macam tu, kita juga ada sekolah susu seperti macam tu. Jadi kalau yang macam tu, saya sepatu macam tu ni, mestilah kalau om kata mana, ozer kata, ramu sepatu macam tu kan ni, mestilah kalau apa sahaja, jadi nanti anda sendiri kita juga. Yeah.
Thank you.